Jangan turun nanti ya Allah. Save your body. Bosku melintang di tengah jalan. Licin-licin bosku. Geng. Artis seluruh siri mana mai? Kami udah truknya bosku. Bau kopling sini bosku, bau kopling. Ah, dong, ada salu ya. Bukan ini bos. Di mana bos? Pakai mantung gue. Tu lah, kalau kita bantu lah. Buh, yang lempik lah. Haji Rosport lah. Oh, sikit! Sikit dah, sikit! Jangan turun nanti, ya Allah. Mudah.
kiri bisa naik dia. Bosku, bosku. Iya bang, ah, bang kreasi ya. Ronda ada rapunya lalu, nak takut lah. Kau ni buat orang gaya lah dah. Minci nak sedih kan? Lapkan je. Kalau dia tu mesti lah, langsung jatuh. Ya, aku buat lah. Kali dua tu. Aduh ya, aduh ya. Kali dua tu mah. Kumpul mah. Kumpul bos. Kali dua. Ya. Betul tu macam ah. Licin, licin, licin. Oh kan. Bagus tu. Oh! Oh! Oh!
Ada risi tu. Lah bagi tahu orang peri ni nak ada. Ayolah je. Nak ada risi orang dah. Ada si bang? Ada.